Salam sejahtera. Berita pagi Sarawak bersama saya Bumawin. Bersiaran terus dari Studio HD Kuching. Kita mulakan berita edisi Rabu 20 Mei. Semua warga negara Malaysia termasuk rakyat Sarawak yang ingin masuk ke Sarawak perlu memohon permit pihak polis sebelum memohon kebenaran jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN melalui laman web sdmc.sarawak.gov.my. Pengurusi JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Sugambas berkata, Tanpa permit itu JPBN tidak membenarkan sesiapa pun untuk masuk ke Sarawak. Dato Ahmad Aglosugah berkata syarat itu adalah selaras dengan arahan yang telah dikeluarkan oleh kerajaan persekutuan iaitu sekatan pergerakan di antara negeri. Bercakap dalam sidang media di Kuching beliau berkata JPBN Sarawak juga memutuskan pihak gereja akan meneruskan upacara sembahyang mereka secara maya melalui Facebook atau YouTube. Jumlah kru adalah pada tahap minimum iaitu 10 orang. Ketika ini, unit untuk agama-agama lain Unifor bersama pihak ketua-ketua agama lain bukan Islam sedang merangka prosedur operasi standard SOP, rumah-rumah ibadat agama-agama lain. SOP itu untuk digunapakai selepas berakhirnya Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB atau selepas dibenarkan oleh kerajaan. Datuk Ahmad Douglas Sugah turut memaklumkan hari ini sebanyak 6,098 jumlah permohonan pergerakan antara daerah telah diterima di 28 buah ibu pejabat polis daerah di seluruh negeri, menjadikan jumlah kumulatif sebanyak 38,880 permohonan. Daripada jumlah itu, 34,334 telah diluluskan dan 2,546 permohonan ditolak. Dalam pada itu Sarawak semalam tidak merekodkan kes positif COVID-19 menjadikan kes positif kekal 544 kes sejak 13 Mac lepas. Dua lagi pesakit telah sembuh semalam menjadikan jumlah keseluruhan kes sembuh kepada 437 orang atau 80.33%. Lebih 146,000 warga emas di Sarawak memohon kenyalang gold card KGC setakat Isnin lepas. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga Wanita dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata jumlah itu merupakan separuh jumlah keseluruhan warga emas di negeri ini iaitu 334,500 orang. Beliau berkata demikian pada majlis penyerahan KGC dan bantuan ihsan kematian BIK di Wisma Kebajikan di Kuching. Sementara itu, beliau berkata setakat ini kementeriannya telah menerima 53 permohonan BIK daripada waris bagi pemegang KGC yang tidak menerima bantuan kebajikan daripada Jabatan Perkhidmatan Awam termasuk pensyen dan perkeso. Pemberian BIK yang bernilai RM3,000 adalah inisiatif kerajaan negeri untuk membantu meringankan beban waris pemegang KGC untuk pembiayaan kos membawa balik jenazah dan menyempurnakan proses pengebumian. KGC merupakan inisiatif kerajaan negeri juga membantu warga emas menghadapi kehidupan seharian melalui penyediaan kemudahan dan manfaat dalam bentuk diskaun, rebat dan lain-lain kemudahan daripada pelbagai organisasi dan sektor komersial. Antara perkhidmatan yang ditawarkan adalah dalam bidang kesihatan, pengangkutan awam serta barangan keperluan dengan hampir 60 rakan strategik yang melibatkan para vendor, syarikat swasta serta agensi kerajaan. Sarawak diunjurkan mempunyai seramai 526,000 orang warga emas menjelang tahun 2030, iaitu 16% daripada populasi terdiri daripada warga emas. Masyarakat diminta terus mengamalkan konsep 3P iaitu pengawasan, pencegahan dan pelindungan untuk mengurangkan risiko kebakaran khususnya pada musim perayaan Aidilfitri serta Gawai Dayak yang bakal disambut tidak lama lagi. Pengarah Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak, Kerudin Rahman berkata, memandangkan aktiviti di dapur, penggunaan tenaga elektrik dijangka tinggi di musim perayaan, masyarakat diminta agar elak 3L iaitu lupa, lalai dan leka. Kita harap juga pada musim perayaan uh, raya dan juga gawai ini, uh, kes-kes kebakaran ini dapat kita kurangkan, uh, kita elakkan. mana langkah-langkah pencegahan, langkah-langkah kesedaran, elemen 3L tadi. Lupa lalai leka jangan ada di kelangan masyarakat dalam kita bergembira, meraihkan masak-masak, buat kuih, buat inilah. Kita janganlah lupa tiga perkara ini. Beliau juga menasihati ibu bapa untuk sentiasa mengawasi anak-anak, terutamanya ketika bermain mercun dan bunga api, bagi mengelak sebarang perkara tidak diingini berlaku. Beliau ditemui pemberita selepas majlis penyerahan sumbang seh raya gawai di ibu pejabat JBPM Sarawak di Tabuan Jaya, Kuching. Dalam pada itu, Kirudin memaklumkan sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan sejak 18 Mac lepas, kes kebakaran rumah dilihat menurun. Hanya terdapat kes kecil seperti membakar secara sengaja berunsur kianat dilaporkan. Justru masyarakat di negeri ini diminta membuat laporan awal jika terdapat sebarang kes membakar secara sengaja di kediaman masing-masing. Dalam pada itu, Kirudin Rahman menyatakan kesediaan JBPM dalam pelaksanaan operasi sanitasi di Tadika serta pusat jagaan di negeri ini walaupun belum ada arahan untuk dibuka semula. Jelas beliau pihaknya telah menyusun atur anggota untuk melaksanakan operasi sanitasi dan nyah cemar berkenaan bagi memberi keyakinan kepada ibu bapa sekiranya tadika atau pusat tersebut dibuka semula kelak tambahnya lagi pihak yang juga turut mengadakan sesi perkongsian tata cara sanitasi kendiri di rumah dan pejabat maupun premis-premis perniagaan bagi mengalakkan masyarakat melakukan nyah cemar sebagai usaha membendung penularan wabak COVID-19. Ujarnya walaupun kes di Sarawak beberapa hari ini sifar kes, namun masyarakat diminta tidak leka terutama menjaga kebersihan diri serta kediaman masing-masing. Bekalan ayam dalam negeri mencukupi untuk keperluan sepanjang perayaan Aidilfitri dan Gawai Dayak. Perkara itu dijamin oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHP Sarawak. Menerusi satu kenyataan, KPDN HCP Sarawak memaklumkan jaminan ini adalah berdasarkan lawatan pihaknya di salah sebuah ladang utama dalam negeri. Turut hadir dalam lawatan tersebut ialah pengarah KPDN HCP Sarawak, Datuk Stanley Tan. Setakat ini, tiga ladang utama di Sarawak mampu mengeluarkan purata 57,000 ekor ayam sehari masing-masingnya untuk keperluan orang ramai seluruh negeri. Setakat Isnin lepas, sebanyak 31 notis Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pecatutan 2011 telah dikeluarkan terhadap perantaian pembekal ayam iaitu di peringkat runcit, pembekal dan peladang. Manakala 15 notis telah dikeluarkan kepada peniaga ayam di pasar awam, 8 notis kepada pembekal dan 8 notis kepada peladang. Perkembangan berkaitan masyarakat di Miri tidak perlu kuatir mengenai bekalan barangan keperluan sempena perayaan nanti. Pegawai penguat kuasa KPD NHP Joe Azmi Jamil juga menjamin barangan keperluan adalah mencukupi. Sebenarnya itu, Jo Azmi menambah pihaknya sentiasa memantau harga barangan sempena musim perayaan ini. Justru, beliau menjelaskan sembilan jenis barangan diletakkan di bawah skim harga maksimum musim perayaan Hari Raya Puasa 2020 selama 14 hari berkuat kuasa pada hari ini sehingga 3 Jun kelak. Beliau yang dihubungi ATM memberitahu sembilan jenis barangan itu ialah ayam hidup, ayam tua hidup, ayam standard, ayam super, kepak ayam, telur ayam grade A, B dan C, daging kinze, bahagian perut serta daging kinze bagi daging dan lemak. Jo Azmi turut mengingatkan agar setiap peniaga tidak menjual barangan terkawal melebihi harga maksimum selain meletakkan tanda harga merah jambu bagi barangan terkawal. Pustaka Negeri Sarawak telah menghasilkan panduan protokol pelawat yang harus dipatuhi oleh pengguna dan masyarakat umum sebelum memasuki premis pustaka dan berurusan dengan pihaknya. Menurut kenyataan yang dikeluarkan Pustaka Negeri Sarawak, ia bertujuan untuk memaklumkan bahawa semua pelawat, pembekal dan kakitangan pustaka dikenaki mendaftar sebelum memasuki premis berkenaan dan cawangannya. Untuk tujuan itu, pengunjung, pembekal dan kaki tangan digalakkan menggunakan aplikasi kod Quick Response (QR) untuk mengisi maklumat mereka sebelum memasuki premis tersebut. Penggunaan kod QR akan menggantikan pengguna pen bagi mencegah penyebaran COVID-19 kenyataan itu turut memaklumkan penggunaan kod QR untuk pengesanan kontak rapat jika berlaku penyebaran COVID-19 di premis pusaka atau cerangannya inisiatif berkenaan juga boleh dirujuk di laman sesawang rasmi pustaka atau di pintu masuk pusaka untuk mendapat maklumat lanjut tentang prosedur tersebut di Surian, pasukan tentera regimen ke-4 Kor Amor Diraja menjumpai dadah seberat 5.5 kg semasa melakukan rondaan di Jalan Tikus Sempadan, Sarawak, Kelimantan pada pukul 10 pagi Isnin lepas. Menurut kenyataan media Markas Satu Division, kandungan dadah tersebut dijumpai dalam sebuah beg galas hitam yang mempunyai 5 bungkusan plastik kandungan ketulan kecil berupa kristal disyaki dadah jenis syabu dianggar bernilai RM422,370. Beg tersebut ditemukan dalam keadaan dibalut dengan pita pelekat dan plastik berhampiran tebedu Inland Port, kira-kira 200 meter dari sempadan. Beg itu kemudiannya dihantar ke Balai Polis Tebedu untuk laporan dan tindakan lanjut. Hasil rampasan ini merupakan antara yang tertinggi berdasarkan kepada nilai dadah itu. Subungan itu dalam usaha menangani sebarang kejadian yang mengganggu gugat keselamatan dan kedaulatan negara, pihak tentera darat melalui formasi satu division dan pasukan di bawah naungan sentiasa berwaspada dan mempertingkat kawalan keselamatan. Ketua Cabang Parti Keadilan Rakyat Sri Aman, Yen Jebeni mengumumkan peletakan jawatannya sebagai Ketua Cabang dengan serta-merta semalam. Turut meletak jawatan ialah Ketua Wanita Cabang yang diketuai oleh Patricia Limau Pantau, Ketua Angkatan Muda Keadilan AMK yang diketuai oleh Lawrence Temba disertai dengan sebahagian ahli jawatan kuasa yang lain. Yen Jebeni memberitahu beliau mengambil keputusan untuk melepaskan semua jawatan yang disandang dalam PKR disebabkan oleh beliau kecewa dengan pucuk pimpinan parti. Kekecewaan itu ekoran daripada kegagalan pucuk pimpinan menyelesaikan pergolakan dalaman parti yang sekian lama berlaku sehingga menyebabkan kepincangan dan perpecahan seperti yang berlaku ketika ini. Tambahnya, sebilangan besar ahli cabang Sri Aman dijangka mengikut langkah beliau untuk keluar daripada parti. Baik berita itu mengakhiri berita pagi Sarawak. Sentiasa amalkan penjarakan sosial, kekalkan jarak satu meter ketika berada di luar. Baik saya Bumawin, jumpa lagi. thank <laughs> you